So, next, okay, so next topik kita adalah radioaktif. Okay, so radioaktif adalah topik yang uh, kita, uh, masa percubaan harian, ya, uh, percubaan SPM Negeri Sarawak, awak harian ya keluarkan radioaktif. Okay, so it itu, pun adalah salah satu topik yang kita uh, target keluar. So, awak tolong pay attention, ada masalah, ada soalan, tolong PM cikgu. Ha? Okay, next. Okey, so cikgu terangkan semula tentang sinar radioaktif. Okey, untuk sinar radioaktif kita ada tiga sinaran. Alfa, beta, gamma. Okey, cikgu bulatkan lah. Alfa, beta, gamma. Alfa, beta, gamma. Cikgu harap gila yang untuk ketiga-tiga sinaran tu awak siap ada masalah lagi. Sebabnya cikgu uh, ulang. Sentiasa ulang dalam dalam kelas uh, uh, tentang sinaran tu lah. Okey, kita pergi kepada alfa. Alfa charge-nya positif. Positif. Penembusannya lemah sebab apanya lemahnya hanya boleh dihalang oleh sehelai kertas pun yang dah ha, hilang. Ha, jadi sinaran alfa paling lemah charge-nya positif. Okey. Sinaran beta, charge-nya negatif. Okey, penembusannya sederhana. Ha, ini akan Apabila dihalang oleh kertas, okey, dia dapat tembus. Lepas ni awal halangan aluminium, dia lalu terhenti. Jadi, penembusannya sederhana. Okey, yang paling uh, kuat sinaran gamma. Casnya neutral, ada cas. Lepas ni penembusannya sangat kuat. Dan hanya dapat dihalang oleh plumbum. So, ingat perkataan plumbum. Okey. So, misalnya dalam soalan, awak tidak si ingat macam ni nak macam ni nak buat ayat ke apa, awak boleh lukis. Ha, cikgu pun dah ajar awak lukis kan hari ya. Ha, so, boleh. Okay, next kita pergi kepada yang tu adalah cikgu tengok soalan-soalan percubaan negeri-negeri lain. Kebanyakan setidaknya orang upkan tentang kegunaan bahan radioaktif. Ha, okay. So, cikgu dekat situ cikgu nak highlightkan dekat perubatan. Okay, sebenarnya cikgu tengok tadi soalan. Ya ada banyak, ada beberapa negeri yang halatkan tentang perubatan. Okay, so untuk uh, kobat 60 uh, adalah uh, sinaran yang digunakan untuk, bahan radioaktif yang digunakan untuk membunuh sel kanser seperti tumor dalam otak. Misalnya awak ada kanser, yang akan digunakan untuk mengubat awak adalah kobat 60. Pastikan ejaannya betul, pastikan nombornya betul. Okay, so untuk perubatan kobat 60. Okay, mesti ada sengkang. Okey, lepas ya awak ingat salah satu lah. Contohnya karbon 14 ka. Ha, nah, ingat awak, awak mesti wajib ingat kobat 60 lepas je, ingat sikit lagi benda. Ha, uh, mau ingat semua bagus lagi lah. Ha, uh, si banyak pun sebenarnya. Okey. So kita pergi kepada contoh soalan. Okey, tu adalah contoh soalan negeri Kedah kot kalau si sub Okey. So yang tu uh, Raja di bawah menunjukkan sistem jana kuasa nuklear. Okay, so itulah sistem ni lah. Okay, namakan bahan radioaktif yang digunakan pada rajah lima dua. So, nama bahan radioaktif. Okay, awak ingat apabila kita uh, guna dekat uh, sistem jana kuasa tenaga nuklear, satu-satunya bahan radioaktif yang kita gunakan adalah uranium-2,3,5. Ya, saya ada yang lain, uranium tak yang kita gunakan. So the only jawapannya adalah uranium 235. Awak nangka yang sistem jana kuasa jawapannya masih uranium 235. Okay, okay. Ah uh, next soalan nyatakan tenaga yang dijanakan daripada sistem jana kuasa kepada uh, pada rajah 5.2 daripada tenaga nuklear kepada tenaga elektrik. Jadi jawapannya adalah tenaga elektrik. Senang tak? Okay. Next, soalan wajarkah pembinaan stesen jana kuasa nuklear sebagai sumber tenaga elektrik di sesebuah negara? Waj wajarkah? Baguskah awak bina sistem jana kuasa? Okay, yang tu yang minta pendapat awak. So, untuk pendapat awak, ni sikit Awak nak madah wajar pun boleh. Awak nak madah tidak wajar pun boleh. Asalkan awak pun uh, penerangan selepasnya adalah logik. Okay, contoh yang tu. Yang madah tidak wajar. Okay, tengok lah tidak wajar kerana menyebabkan mutasi. Kita tahu apabila kita terdedah dengan mutasi uh, terdedah dengan radioaktif akan menyebabkan mutasi. Macam ni mutasi. Uh, so cikgu dah pernah tunjuk awak gambar kan di mana uh, kita pun sel-sel uh, dalam badan kita nyasi okey tiba-tiba muka kita kembang ke apa. Ya adalah contoh mutasi lah. Misalnya ibu mengandungnya boleh menyebabkan keguguran ataupun gangguan terhadap fetus ya. Yeah. Okey. Misalnya wajar. Sebab apa ni wajar? Okey, wajar boleh juga. Sebabnya ni menyebabkan ni hanya membebaskan udara yang bersih. Ha, ini saya ada mengolah pencemaran macam kita uh, pembakaran uh, bahan api lah. Ha, so, ia terpulang dengan awak pendapat awak. Pastikan ada penerangan. Wajar si wajar masih ada penerangan. Okey, last sekali nyatakan langkah keselamatan diri yang perlu diamalkan oleh pekerja di stesen jana kuasa nuklear. Okey. Macam ni awak nak lindungkan diri awak daripada uh, sinar radioaktif tu. Uh, okay. So yang pertama ni awak mesti memakai pakaian khas. Boleh si awak pakai baju t-shirt awak ni. Bagi sekolah, si boleh. Hanya uh, ada baju yang pun memang fully protected lah. Uh, so Apabila awak satu hari kelah, awak bekerja dekat stesen jana kuasa, tenaga nuklear, awak akan tengok. Awak akan pakai bajunya. Ha, uh, lepas ni ada Google. Ha, uh, lepas ni Uh, mau nak sentuh, si boleh sentuh. Awak kena guna penyepit. Uh, so, ada banyak lagi lah. Okay. So, yang paling senang memakai pakaian khas. Okay. Lepas tu soalan seterusnya. Menunjukkan sebuah alat yang digunakan dalam merawat penyakit kanser. Ingat tadi cikgu dah suruh awak ingat. Okay, guna guna kuning lah. Okay, penyakit kanser. Apabila tengok perkataan kanser, jawapannya mesti kobat 60 Uh, apakah sinaran radioaktif? Sinaran radioaktif ni adalah COVID-60. Kobat 60. Ejaan eh, mesti betul. Okey, adakah bahan yang digunakan untuk membuat apakah bahan yang sesuai digunakan untuk menyimpan bahan radioaktif tersebut? Apa? Jawapannya bongkah plumbum. Sebabnya, cobalt 60 tu adalah sinar gamma. So, hanya plumbum sahaja yang dapat menghentikan pergerakan sinar gamma. So, jawapannya bongkah plumbum.